Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim today revealed that the Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Yayatuddin Al Mustafa Billah Shah has not taken the royal allowance since the COVID-19 pandemic began. He told this at a press conference after the cabinet meeting today. Saya juga nak sebut bahawa bila kita kata potongan gaji bagi menteri dan juga penolakan gaji oleh Perdana Menteri, saya kena umumkan bahawa Tuanku Yang di-Pertuan Agong sebenarnya telah menolak gaji sejak COVID. Ya. Jadi dia lebih awal daripada saya. Ya. Dia tidak menerima sebarang gaji dari kerajaan sejak COVID. Jadi saya ingat eloklah kita berikan penjelasan ini kerana itu sumbangan yang dibuat oleh Yang di-Pertuan Agong memandangkan masalah ekonomi menekan kehidupan rakyat.